Mari kita cuba. Kereta ni tak tahulah ni, jangan cari penyakit lah. Alamak. Kan, dia redah juga. Kan. Bismillahirrahmanirrahim. Lepas tak lepas ni. Laju sikit bang. Kesian kereta tu. Tekan bang, tekan, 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 tekan. Lepas, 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 lepas. Lepas, lepas, lepas. Tekan bang, jangan tak tekan. Tekan terus. Ini ti banjir ti. Aduh. Ambil kayu lapis Jangan kereta ni berhenti, penyakit lah kat aku. Tekan terbang, tekan terbang. Oh, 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 lepas kan. Tengok kan. Kereta ni cari hal lah. Alamak. Macam manalah.